dia consume satu ubat pemutih ni lah, jenis serbuk, masuk dalam air lepas tu minum kan, untuk putihkan kulit lah. First of all, kita tak tahu tu produk apa, so tak dapat nak tengok jugalah apa kandungan dekat dalam tu. Tapi in my opinion, produk untuk pemutihkan kulit ni, nak memutihkan kulit ni macam agak kontroversi sikit lah. Dekat farmasi lah, kita memang tak ada langsung lah produk untuk putihkan kulit. Tapi kita ada macam bagi kulit kita lebih sihat lah. Kalau yang kulit kering, kita nak lebih lembapkan kulit tu. Bukan untuk cerah ataupun kurangkan kedutan kat kulit kan. Macam nak nampak awet muda sikit untuk nampak kulit tu lebih sihat. Tu kita ada. Kalau macam cuci muka tu yang kata cerah 2 minggu. Kalau yang cerah 2 minggu tu mungkin sebab dia gelap tu bukan disebabkan natural kulit dia tu memang dah gelap. Kalau contohnya dia gelap disebabkan sunburn ke, ataupun dia memang kerap keluar kan dekat rumah, so kulit dia macam jadi kusam. Dia lebih nampak kulit dia bermaya balik lah daripada kusam tu. Tapi contoh itu pun bukan satu badan kan, tu untuk yang sapu kan. Betul. Sebab kita takut kalau especially yang jenis minum-minum ni lah, kita tak tahu apa yang dimasukkan kat dalam tu lah. Mungkin steroid ke, ada mercury juga ke, bahan yang terlarang lah yang tak sepatutnya ada dalam minuman tu. Mungkin lepas kita minum 2-3 minggu nampak cerah, tapi once kita stop, dia akan balik semula. So kita tak nak lah produk yang macam tu. Kalau boleh, kita nak consume produk tu supaya mungkin kalau kita consume 2-3 bulan, dia akan tahan lama. Tapi dalam masa yang sama tak merosakkan organ dalaman kita. Contoh kalau macam suplemen kan, nak cari something untuk kulit, boleh consume vitamin C. Tapi ada limit dia juga. Kalau vitamin C memang maksimum dose dia 2000 mg lah sehari. Tapi kita tak consume 2000 mg tu setiap hari, sebab kita pun dapat vitamin C daripada pelbagai makanan lain juga kan. So kalau dia berlebihan, dia akan membebankan kita punya buah pinggang juga untuk singkirkan vitamin C tu. So membazir jugalah kalau kita ambil banyak. Boleh makan suplemen, tapi ikut keperluan badan kita. Kalau kita perlu, kita boleh makan kuantiti yang sepatutnya lah. So yang tu boleh pergi kat farmasi ke, tanya kat doktor ke, mana suplemen yang boleh kita ambil lah. Tapi kalau kita beli berdasarkan macam viral, kita tak check betul-betul ada MAL number ke tak, produk berdaftar ke tak, tu bahayalah. Sebab kita tak tahu apa kandungan dekat dalam tu. And kalau kandungan tu memang bahayakan buah pinggang kita, dia boleh rosakkan buah pinggang kita. So buah pinggang ni sangat penting lah untuk kita kan. So once dia dah rosak, contohnya tiba-tiba kita detect kita ada masalah CKD stage 1, dia tak boleh dah nak patah balik, nak jadi normal balik. So sama ada dia akan ke stage 2, 3 ataupun maintain dekat stage 2. Kalau tiba-tiba dah stage 3, dia tak dapat dah nak naik stage 2. So dia akan makin menurun ke stage 4, stage 5 ataupun rosak terus. So bahayalah untuk kita ambil je apa-apa produk tanpa dapatkan nasihat yang mana yang boleh merosakkan buah pinggang kita. So bila once dia dah rosak, tak ada dah cara untuk balik ke asal tu. Nasihat untuk mereka yang sedang cuba konsum suplemen tu. Kena redoh. Saya pun taklah cerah sangat pun. Tapi tak perlu nak aim nak cerahkan kulit. Kita cuba aim untuk dapatkan kulit yang sihat. Contoh, kita ada masalah kulit jerawat ke, kita cuba sihatkanlah untuk hilangkan jerawat. Itu tak apa. Ataupun kita ada kulit yang sunburn, kita rasa kulit kita kusam. So kita bolehlah pakaikan krim kulit kita tu supaya jadi lebih sihat. Sihat tu tak semestinya cerah. Orang gelap ke, tak apa-apa cerah pun lawa juga kan. Kita kena confident lah. Kena make sure lah apa-apa yang kita consume, kita even sapu pun, apa-apa yang kita sapu kat kulit kita, kita minum as a supplement ke, kita kena fikir juga apa kat kandungan kat dalam tu semua. Kita kena make sure produk tu betul-betul berdaftar dengan KKM. Memang kita buat research sendiri, kita dah tanya and then kita buat research kita sendiri. Kalau betul-betul selamat baru kita consume. Jangan mudah terpengaruh lah dengan benda-benda yang viral semua.